Kerajaan Sarawak telah menjaga ekonomi dan kesihatan rakyat dengan menyediakan bantuan khas Sarawakku Sayang pada tahun 2020 dan 2021 bernilai RM5.3 bilion. Bagi 2022, kerajaan meneruskan beberapa inisiatif di bawah BKSS 8.0 bernilai RM285.47 juta ringgit selama 6 bulan, termasuk diskaun bil elektrik RM166.8 juta ringgit, 50% diskaun sewa HDC RM2.6 juta ringgit, pengecualian sewa RM2 juta bagi perusahaan kecil sederhana yang beroperasi di premis milik syarikat berkaitan kerajaan negeri, 50% diskaun bagi sewa pasar dan gerai milik pihak berkuasa tempatan berjumlah RM1.7 juta, insentif one-off RM500 seorang kepada 1,725 pemilik dan operator penambang berdaftar dengan Lembaga Sungai-Sungai Sarawak, pemandu teksi, operator van dan maskolah, dan grant khas one-off RM1,000 seorang bagi 87,500 penjaja dan peniaga kecil.